dalam usaha mengawal kluster tempat kerja, Fasa 4 program imunisasi COVID-19 kebangsaan melibatkan sektor ekonomi kritikal diaktifkan. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin berkata, Fasa 4 itu yang merupakan fasa kawalan wabak akan dimulakan di kawasan industri yang beroperasi semasa pelaksanaan sekatan pergerakan penuh sehingga 28 Jun ini. Fasa kawalan wabak melibatkan sektor ekonomi kritikal yang menjadi asas tulang belakang kepada pembangunan ekonomi kita. Tindakan ini penting untuk kita mengimbangkan hidup, lives and livelihoods. Jika kita lihat pada data COVID-19 harian juga, setakat semalam, sebanyak 11 kluster baru tempat kerja yang dilaporkan daripada 15 kluster baru keseluruhan yang melibatkan bilangan kes aktif sehingga hampir 200 kes. Sebab itulah kita telah buat keputusan untuk memastikan bahawa fasa kawalan wabak ini digerakkan secepat mungkin di kalangan kluster-kluster ataupun di kalangan industri untuk memastikan bahawa kluster tempat kerja dapat kita kawal untuk membendung penularan wabak COVID-19. Beliau menyatakan demikian merujuk data COVID-19 semalam, iaitu 11 daripada 15 kluster baharu direkodkan adalah kluster tempat kerja. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, katanya akan menyelaras pusat pemberian vaksin PPV industri bagi proses vaksinasi untuk sektor perkilangan. Sebanyak 30,000 dos vaksin disediakan untuk pihak industri pada bulan ini, tidak termasuk di Sarawak.